أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم يسر ولا تعسر Kita sapa kepada ayat yang ke tujuh puluh satu Surah Maryam. Selagi Surah Maryam ayat yang ke tujuh puluh satu.

kum illa wariduha Betul ke tu? Buat apa tu? Tinggal Oh, apa tak ada uak eh, Apa tu berasa kecuk baca Ada uwa depan ni? Eh? Ni sini ada uwa sini? hilang gimana uwa ni? Ah ha, gitu. Ala ah, gitu? Ah, gitu. Ah. betul tu. Ah tu ah, dia. Ada baca tak sedap sana ni apa apa. Semula dah. Wa eh? in minkum illa wariduha. Kan ala rabbika hatman maqadiyah Kana ala rabbika hatman dia makna dia? Dan tiada seorang pun di antara kamu Melainkan akan sampai kepadanya Yang demikian adalah satu perkara yang mesti berlaku yang telah ditetapkan oleh Tuhanmu mana dia kata tak ada mi pak sore habuk pun semuanya akan sapa ah ha, sambu pula ayat ni summanun najil ladhinattaqaw wa nadharuz zalimina fiha Kemudian kami akan selamatkan Siapa dia kami tu? Kami tu Allah lah Tuhan kata kemudian kami akan selamatkan Orang-orang yang bertakwa Dan kami akan biarkan orang-orang yang zalim Maksud zalim ini kufur Dia membiarkan orang-orang yang zalim dengan kekufurannya dan maksiatnya Tinggal berlutut di dalam neraka itu. Jadi kalau tengok pada ayat ni, kita kena tuwi kuk-kuk mana pun kena jadi orang yang bertakwa. Sebab orang yang bertakwa itu sahaja yang Tuhan kata akan selamat. Sebaliknya kalau orang yang zalim, orang yang kufur, orang yang engkar, orang yang buat maksiat, orang yang berdosa, duduk berlutu, duduk dengan takut tak ruk nak bangun cacat duduk dalam neraka. ساموسا لغي ايات 33 واذا تتلى عليهم اياتنا بينات واذا تتلى عليهم اياتنا بينات قال الذين كفروا للذين امنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا فريقين فريقين معنى بوء جين Dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat kami yang jelas nyata Tadi dia sebut Orang yang bertakwa selamat Orang kufur dengan berdosa duduk berlutut dalam neraka Sebab apa? Sebab masa atas dunia dulu Tuhan kata Apabila dibaca kepada mereka ayat-ayat kami yang jelasnya Dia ya dengar ayat masa atas dunia dulu Berkatalah orang-orang yang kafir kepada orang-orang yang beriman. Sedaklah atas dunia dulu. Ini teje dia. Dia kata guana. Puak yang manakah dari kami dan kamu. Yang lebih baik tempat tinggalnya. Dan lebih elok majlis perhimpunannya. Puak-puak mu lekeh. Orang yang tak ada harga. Tak ada pelajaran. Tak ada ilmu. Tak ada harta. Tak ada pengaruh. Tak ada kuasa. Siapa dia yang berjaya cuba mencelak tengok atas muka bumi ni. <laughs> Siapa dia yang berjaya? Tak apalah, biarlah. Ha. Ha, barulah kita nak ulah ayat yang tiga-tiga tadi. Allah menyatakan bahawa tiada seorang pun daripada manusia yang terlepas dari masuk ke neraka atau berada di sekitarnya kerana Allah telah menghukumkan demikian dan hukum Allah tidak boleh diubah kalau dia Tuhan dah jatuh hukum, tak ada seorang yang pun hak telah gezek dah masuk neraka, duk tebang cari ikhtiar nak tubik tak leh dah. Manusia akan melintasi sebatan titian di akhirat nanti berbekalkan amalan yang telah dikerjakan semasa di dunia dulu. Kita akan meniti di atas titian sirat Bukan atas kekuatan fizikal kita. Bukan di atas kepandaian kita masa duduk atas dunia ni. Tak. Tapi kita akan menyeberangi. Meniti di titik yang itu. Berdasarkan kepada amalan apa yang kita buat semasa atas dunia ni. Ha, jadi. Dengan cara ni tak ada jalan. Nak kata nak lari tak boleh lari. kek kuk mana pun kita akan kena tepuh. Semuanya kena lalu kok tu. Bawah titian itu dia neraka jahanam. Siapa dia yang tak berjaya jatuh belum dalam tu. Jadi kita di ikhtiar lawan dengan hawa nafsu, lawannya dengan segala sibuk muknika ni, duk perang orang perang ke diri kita sendiri supaya kita boleh jadi jadi orang yang bertakwa. Maka orang yang bertakwa itulah saja yang boleh lalu ke sirat dan kita minta kalau boleh secepat kilat lalu kerana disebutkan di sini ada masing-masing qada -masing bila nak lalu kat tu tak ada kecuali tak ada sore habuk sajalah sebenarnya Tuhan dia buat lagu tu kalau dia nak menatu lalu ni masuk neraka ni masuk syurga dia pun boleh buat lagu tu apa dia buat lagu tu dia boleh pajang di padang mahsyar dia nak tunjuk kuasa dia tak ada siapa dia boleh kata apa dia nak main dia tak boleh hutung ke dia tak, dia tak ada keuntungan pun daripada dia buat kita tu melainkan dia nak tunjuk kuasa dia ha. ada yang menempuh dia secepat kilat ni nak cerita orang duduk lalu di titian yang jadi orang-orang kapi orang yang buat maksyat dia tak tengok bagi-bagi gini berkali ramai berkali orang duduk mengaji saja orang tak mengaji agama dia tak tahu-tahu pun ada titian yang betul tak? Cerita lah tanya untuk Budak-budak kot -budak Kuala Lumpur tu Kalau tak lagi dengar Dia Mugayuh dia atas sekolah saja Besar sikit atas keluar negara Lepas <laughs> tu huh? Dia nak tahu lagi di mana Mugayuh lagu tu Dia kata ada yang secepat kilat Ada yang secepat angin oh, okay, Kita nak secepat kilat Kilat-kilat ni cahaya Cahaya ni dia bergerak Tiga kali sepuluh kuasa Lapan meter sesak Maksudnya tiga ratus ribu kilo Tiga ratus ribu kilo Saat <laughs> Laju ni Tiga ratus ribu, berapa kali keliling dunia Jadi Kau tuak cepat sekali, ada yang secepat angin Tengah dah, ceng angin Ada yang secepat burung terbang Lebar dia tak tahu lebar setara mana Ada yang secepat kuda berlari Ada yang secepat unta Unta kau oh, sikit dah ada yang berlari dan ada yang berjalan kaki. Dia ada sebagainya ni, ada yang mengakok ada yang menyulu Bukan kira kita le ni tak ni. Amalan. Amalan kita yang menentukan cara lagu mana kita boleh lalu ke atas titian sirat. Clear molek ada kuasa ni. Okay, kalau kau tu gepo dia. Okey. Jika semua makhluk telah melalui titian di atas neraka dia, dia tiang dia tu bau kali kita lalu ke jambatan tu sungai je berasa gerundah dah aci sungai tu uh, jambak tiang sutai tu tukar dengan seputu bulu eh berasa kerungkal lah dah gok gek gok, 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 gok nak meletas seputu bulu padahal bau hai ya. ni <laughs> kalau dia cerita ke dia lebih tajam daripada mata pedang nak ni tiba bawah neraka lik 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 oh uh, tengok tu pun serian dah ha cuba gambar gambar tak gambar nanti jumpa sesak Benda nyata, benda ada. Baik, jika semua makhluk telah melalui titian di atas neraka, maka orang-orang yang kufur akan jatuh ke dalamnya, belum jatuh dalam itu. Bagi itu juga orang yang derhaka akan jatuh ke dalamnya. Cuma orang derhaka ni dia jatuh tu, siapa satu masa dia akan naik kelip. Kalau orang kapi, pak tak naik-naik. Allahu Rabbi. Kejatuhan itu bergantung kepada kadar apa dosa Dosa tu. Oh Allah, dosan pula. Dosa ni kalau orang Indonesia cikgu. Dosa. dia, dia Bergantung kepada dosa. Kadar dosa yang telah mereka kerjakan. Pukul eh, kita sebenarnya tahu belakang Adoh, ni dah ni tak. Eh, Saja nak dengar ni. Eh. Tetapi Allah menyelamatkan orang-orang yang bertakwa ha, orang yang bertakwa ni selamat jadi kita duduk pisah biji dia orang bertakwa ni gapo dia takwa ni mudah aja imtisalul awamit wajtina bun nawahi itu takrif dia tu semua hak Tuhan suruh tinggal semua hak Tuhan larang mudah sebut tak tapi di segi praktikal nak buat nak tahu semua ai eh. nyep tepuh dengan dosa juga kadang-kadang tak tahu Kok dia lari kadang-kadang terbuat. Ha, cuma kita hok nak tunggu dosa besar kita tak tahu. Kalau dosa kecil tu boleh kata serangguh hai berserangguh bakal tiap-tiap hari kita dok buat. Tapi kok-kok mana biarlah jadi orang yang bertakwa. Nomor lima Orang-orang kafir yang tidak percaya kepada hari kebangkitan, dia kata tak ada dek pun. Dia mati gak raih jadi abu dia tu. Walaupun telah diberikan hujah dan dalil di dalam Al-Quran, malah mereka mencabar orang-orang mukmin serta menyindir mereka. Nampak tak? Dia cabar ke dia. Dia kata tak ada dek. Siapa dia kata kat? Sebab macam dia sebut cerita dulu tak? Orang kapi tu dia ambil segengar. Uh, dia ambil tulang utuh. hok gepuk repuk dia kata, ha, cuba tengok ni tangan aku ni. Aku ramah. Cing, ramah jadi debu dia kata. Menasaboh kau. Otak boleh terima kau dia kata. Nak bakit klik. Ya. Sebenarnya persoalan tu manusia tu Tuhan nak royak manusia ni dia ada perasaan nak tanya tu benda tak logik. Sepo cerita apa dalam Quran disebut sebut Nabi Ibrahim tak? Dia kata kaifa tuhyil mauta lagu mana Allah mau menghidupkan aku surah al-baqarah kita ingat surah Gabon jadi Tuhan kata aca ambil pak ekor burung dia kata ha, Tuhan nak tunjuk lagu mana sebab dia terkedirkan Nabi Ibrahim itu kita hanyo lagu mana Tuhan mau boleh hidup balik orang yang mati jadi dia ngambil ambil, ambil seekor burung. Kita lalu dah kita tafsir dah dulu juga. Termasuk dalam pak ekor burung tu ayam seekor. Dia suruh Nabi Ibrahim kena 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 kerak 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 kera, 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 kecil lebih kecil pada honok gula lagi. Kena kena kena, kena capu pak, pak pak ekor tak tahu ya bapak duk mana buru pati duk mana lah umpama dak. Capu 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 semua kali. Lepas tu dia kata acimung kita di atas pak buti bukit. Bukit tu bukit ni bukit Ah ha, lepas tu dia kata acu musiru. Jadi ambil yang peseru mengikut hak Tuhan suruh dia seru. Dia pun seru. Seru tu ceng daging-daging hak duduk orang duduk atas bukit ni bukit ni bukit ni. Nyamari ni, dia nya capo nya cat ni sudah pok iblak ayah bapak di sini bawa pati di sini bawa tu di sini bawa sini. Bu tu empat empat ekor. Apa dah? Kaji dengar ni. Rajin dengar gua no, mungkin ada, dah tafsir dulu lah. Cuma banyak tahu dulu. Kena jaga sedap, eh sedap. Ha, jadi pak nu tuhan dah ha, tengok. Semasa aja kalau aku buat, ha, mungkin dia tuhan. Ha, jadi lagu ni lah. Walaupun mu tengok orang tu mati dalam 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 dalam, laut, orang ni mati terbakar, hancur bu, tak tahu dok mana. No. Orang ni mati dalam perut boyo, misalnya dok. Tapi tak ada, tak ada masalah tuhan nak cantumkan balik. Sebab Mung daripada tak ada, aku boleh buat jadi ada. Ni benda yang dapat kau ada dah, tiba-tiba tak ada. Nak buat semula, nak biar jadi ada. Tidaklah jadi masalah. Nah, ha, Pahal tu tak? Jadi orang kapi ni, dia kata, dia mencabar, dia menyindir. Ha, dia kata, cuba muak mari, dali. Macam mana kita boleh hidup semula? Nampak tak? Dianya, dia nyu pasal dia tak sebaik semula? Sebab dia tak bui kena hukum sebab dia jahat betul tak tapi Tuhan ni sebenarnya kan kalau kena sikit lah dia mudah kira ah dia ada ya ayat ada cerita dulu sini ada dalam satu hadis hadis ni uh, dia panjang dia memang hadis sahih tak ingat hadis gapun orang tu dia Islam ini diceritakan oleh Nabi Pasal Nabi ni kan Banyak cerita-cerita dia royak benda yang berlaku akan datang di akhirat Ini mu'jizat dia ada kan? Jadi dia tidak royak siapa-siapa Dia ada, ada seorang hamba Allah yang jahat Tak ada maksiat dia tidak buat Orang kata habis lecing Orang kata, orang kata pak tapen jahat dia Dia buat Sebutlah gapa maksiat jahat dia dia buat Akhir-akhir bila dia tua dekat nak mati Ni sebab dia tak ada ilmu Dia, dia ingat Tuhan tak Tuhan tak akan apa dah dosa aku. Sebab jahat terajuk. Dia tidak tahu ya Tuhan ni sebanyak mana dosa pun kalau lain daripada syirik dia maaf. Dia asal kita nok, ke dia. Faham tak? Ha, jadi tak ada. Dia tak ada ilmu. Dia tak ada ilmu buah tu. Apo, apa orang kata apa kata dalam ilmu yang dia adanya. Tuhan tak maaf dah aku ni. Pakal dia jumpa dengan sayang-sayang kat kedai kopi, Saya pula kata, "Tuhan mana nama ah kamu tu? Jahat apa berapa? Tak ada orang atas muka bumi jahat pada mu." Nampak tak? <laughs> Sedekah kita dengar tengok dalam ada dalam hadis tu orang 100 orang yang bunuh pun Tuhan Lah. Ni nah. dia ni ni, pas di buat Dia dia terasa Tuhan ah tak ada nama ah. Dia wasiat anak dia, "Kalau aku mati, mu tolong bakar mayat aku." Biar mudah-mudahan he. Tuhan tak jumpa nak catung kelik ni nak nak kaitkan dengan cerita ni kan jadi dia kira dengan kepala tok dia dan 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 hang hatu lembu jadi abu tu hang nak takut gua nak no, jadi jadi selamatlah aku daripada masuk neraka <laughs> dia duduk situ lah lepas dia kata lepas membakar, dia kata mayat aku debu tu mungkin teruk laut separuh mutuk atas darat separuh anak dia buat sungguh bila anak dia buat sungguh ini Nabi cerita di akhirat nanti dia jumpa dengan Tuhan Tuhan tanya seorang berapa yang gini mu dia yang mu suruh mu asyik anak mu mu suruh anak mu buat gini mu nak kau mayak mu dia jawab sepatah kerana aku takut kamu Tuhan aku takut kepada seksa dengan kamu aku aku buat dengan kira, -kira aku mu tak jumpa cari aku Tuhan maaf dosa dia masuk dari syurga berapa Tuhan nak sebut dia je. Aku takut kamu. Ah, ha, kenapa lah. Eh? Kita kata Allah tak baik. Pay... Tak pandai nama ah nak kata setara tu. Dia tidak tobat pun dia tidak kata ya Allah apa ke dosa aku. Dia tak berani nak. No. Bukan dia tak si tobat. Dia tidak sombong Dia tak dia tak berani. Dia takut Tuhan marah. Jahat dok. Oh. <laughs> Jadi jawab dia aja aku bakar mayat aku. Lepas tu bila Tuhan tanya dia apa buat gini mau? Kerana aku takut kamu. Ah, jadi menyentuh kalau kita kira perasaan dengan perasaan Tuhan dengan ungkapan perkataan setara tu aku takut kamu. Ah, jadi kita atas dunia ni kan. Dia kena tunjuklah takut ke Tuhan. Gak kita tidak buat dosa gitu mau. Pernah cerita perasaan ni? Pernah cerita. Ha, jadi Tuhan nak buat dia nak setakut dia. Eh, nampak tak? Okey. Sebab orang tadi dia tidak kufur dah. Cuma dia tak tobat apa apa. Jahat dah. Hati kecil dia nak tapi dia tak ada ilmu. Dia tidak tahu bahawa Tuhan ni boleh terima tobat dia ingat Tuhan tak boleh terima tobat dia. Mereka membanggakan diri mereka sebagai orang yang lebih mewah hidupnya. Oh ni orang kafir ni. Mana kita tengok atas dunia ni. Ya. Kau jahat, kau seni, kau jahat, kau kaya babu jadi gitu. eh? Ha? Bakpo ya Tuhan boleh bagi? Okay, kita cuba kita ingat. Bismillahirrahmanirrahim tu. Sifat Tuhan Al-Rahman dan Al-Rahim tadi. Jadi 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 kaya jadi seni buti mana? Buti Ar-Rahman ni. Sifat Ar-Rahman Tuhan tu dia tak kira. Sama ada orang jahat, orang baik dia beri belaka. Kalau mu pandai cari makan atas dunia, mu boleh berjaya walaupun mu kafir, walaupun mu jahat. Sebabnya Ar-Rahman Tuhan tu. Sifat pemurah Tuhan. Tapi Ar-Rahim dia tak bui kat orang kafir, dia bui kat orang Islam, orang orang beriman saja. Ha, nampak tak? Ha, jadi dia dia tu Maha pengasihani. Kesian belah ni dia bui kat orang orang yang mukmin, orang yang beriman. Dia akan masuk syurga di atas sifat Ar-Rahim dia. Tapi Ar-Rahman dia murah, dia tak kira. Sebab dalam hadis dia sebut kalau kanat dunia tak dilu janah dzabab masa ke kafir surbatamat kalau sekiranya dunia ni segala si mok ni kuatah mok ko dunia ni di sisi tu ha sama maha dengan sayap lalap janah dzabab mako orang kapi tak boleh minum seteguk pun air faham dak tapi oleh kerana dunia ni tak ada nilai lah lah mu nak ambil-ambil lah tu ha kata tapi kalau Tuhan ambil kira, kalau Tuhan buat saya ke dunia, orang kapis tengok ayah, aku tak ui dia kata. Ha, apa itu? Baik. Berbanding dengan orang-orang beriman. No, ini betul dia dah. Moga dia kaya duduk dia, pengaruh duduk dia, seni duduk dia. Sedangkan pengikut-pengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam hidupnya susah dan melara. Orang pokok -pok kaak belaka, tak ada piti sesuk orang kapung, Buat puak hok duduk tu Nabi. Hok bangsawan pak sawan sopo Abi Sufyan dulu. Abu Lahab, Abu Jahal. Ha, semuanya adalah orang yang kaya bangsawan-bangsawan Arab Quraisy di Mekah. Berasaskan kedudukan mereka yang tinggi dan mewah ini mereka mengejek dengan pertanyaan siapakah yang berada di pihak yang benar Adakah orang-orang yang mewah atau orang-orang yang melarat hidupnya? Ha, jadi dia ukur dengan taruh dia, kayu sikit dia, pengukur dia nya tengok siapa dia seni atas dunia. Kalau orang itu seni dia berada di pihak yang benar. Ha, kalau mai ukur orang itu tak selok. Siapa dia hok kena menyakit kapo ni? Hak tak boleh nak buat bab tak ada pitih. Puak-puak lah Mana mu ni duduk di pada duduk dalam pihak yang tak benar. Siapa dia hok kaya raya seni? Hidup mewah. Pok-pok kita, pok-pok kawan. Ha, kawan duduk di atas jalan yang benar. Jalan tak betul lah. Demo temu jalan tak betul. Ha? Oleh kan tu demo hidup melarak. Eh, dia pakai sipit. tu. Eh? Ayat berapa pula? 74. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُم مِن قَرْنٍ هُمْ أَحْسَنُ أَثَاثًا وَرِئْيًا ۖ وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُم مِن قَرْنٍ هُمْ أَحْسَنُ أَثَاثًا وَرِئْيًا Gapo bola gatan. Dan berapa banyak kaum-kaum yang engkar Sebelum mereka Kami telah binasakan Sedang mereka lebih elok alat-alat kesenangannya Dan lebih elok keadaannya pada pandangan mata Semua benda-benda hok dia kata, Orang kata dia benar tamadun tu Dengar rumuh dia, mahliga dia dengan peralat tan dia seni mewah-mewah tu hacul bu contohnya kaum ak dan samuk terbenang orang kata dalam bombing puak-puak nabi luq tu di sodung di laut laut mati tu ya. bukan main lagi tamadu dia tu tapi bila Tuhan balik bawah ini, bawah ini. Ada orang-orang yang cari dia kesek kesal jarah dia tu kalau tengok kepada Allah alat, -alat memi sudah tamadun dah zaman dulu Ah, ha? comel dah dengan orang panggil Allah Allah ciptaan zaman dulu maka tu hai pun tu dah orang panggil teknologi zaman dulu dah lama umat-umat dulu kita tak tahu setara mana takut canggih dah zaman dulu bila, orang pusingnya lah kau ni pusing yang kedua dah ni macam lebur dah dulu ni ha? bila Tuhan sebut begitu dia kata Kih dia engkau ni. Patu dengan segala si mak ni tu jatuh habis. Duk dalet, eh? tu hai binasakan. Baik. ada ayat 75 pula. Qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu

وَإِمَّا السَّاعَةَ فَسَيَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ شَرٌّ مَكَانًا وَأَضْعَفُ جُنْدًا وإن B] وَإِمَّا فَسَيَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ شَرٌّ مَكَانًا وَأَضْعَفُ جُنْدًا [speaker B] قَتَاكَاً لَهَايِ مُحَمَّد Dalam Quran ni banyak sungguh nak perkataan kul. Kul huwallah. Kul a'udzu birabbil fal, kul a'udzu birabbin nas. Tak. Kul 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 ni banyak. Kul ni makna kata perintah. Katakanlah hai Muhammad. Eh Muhammad acu mu kata. Ah ha, maksud dia gitu. Sebenarnya dia dia pergi jauh tu. Dia bukan nak suruh Nabi kata sangat. Dia nak suruh Nabi baca kita, dia suruh kita kata. Macam kul a'udhu bi nas. Katakanlah ya Muhammad, aku berlindung daripada Tuhan manusia. Lepas tu, bila Nabi baca gitu, jadi kita ni pula nak suruh jadi satu kelaziman, satu kebiasaan kita ni, kita minta berlindung daripada Tuhan. Kul huwallah katakan Tuhan ni so. Jadi, bila disebut kul, kita maknanya Tuhan nak suruh kita faham. Sebab tahap Nabi, Nabi pahen Bila dia kata kul, cool. katakanlah cuba royak ai Muhammad. Royak kita tu. Man kana Siapa yang berada di atas kesesatan. Hok dia duk kata kan ukuran dia tadi kalau orang hok kaya, orang hok lebih tu orang betul. Ha eh, tu yang jawab. Dia kata tu tanya Muhammad, siapa hok sebenar duduk dalam kesesatan? fal lahu ar-rahmanu madda maka biarkanlah Allah ar-rahman melanjutkan baginya satu tempoh yang tertentu biar dia duduk lama atas dunia tak apa hatta idza ra'au ma yu'adun ayat tadi kan immal adzab wa immas sa'ah fa man huwa syarrum makanan wa ad'afu jundah Hingga apabila mereka melihat apa yang dijanjikan kepada mereka Sama ada azab sengsara dunia ataupun azab kiamat Kalau Tuhan tak balas di dunia Jangan bimbing akhirat ada Maka pada saat itu mereka akan mengetahui Siapakah orangnya yang lebih buruk kedudukannya Dan lebih lemah penyokong-penyokongnya Kalau Tuhan ada kadang-kadang Tuhan ditunjuk atas dunia lagi supaya umat-umat dulu duduk orang panggil lawan dengan rasul lawan dengan nabi duduk tunjuk dengan goh dia dengan kebesaran dia akhir-akhir atas dunia tu Tuhan tunjuk selalu ha, tapi tidak berlaku pada Nabi Muhammad macam dia raya acak kali dah sebab Nabi kita ni berdoa supaya Tuhan jangan balas sebagaimana Tuhan balas kepada umat-umat yang terdahulu ha, itulah sebab dia jadi metu pokok-pok jahat umat Nabi Muhammad ni Tuhan tak balik bombing Tuhan tak buat tahu banjir rapat ke langit dengan Nabi Nuh mula. Tuhan tak buat lagu tu. Eh? Ha? Dia buat begitu-begitu je kemarang, gepo bomi sikit-sikit. Ada. Ya, ha, waktu tu jadi betul nak umat Nabi Muhammad ni. Hmm, sebab Tuhan nak nanti nak balas seksok. Ulasan dia. Kata-kata mereka telah dijawab oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan mengatakan bahawa berapa banyak umat dahulu yang lebih maju dan lebih mewah daripada orang-orang Arab Quris pada masa itu again sebabnya di sunah nabi ni jawab ke orang Arab Quraisy sebab orang-orang Arab Quraisy ni dia tunjuk megah dia depan nabi hey Muhammad cuba tengok puak-puak mu puak-puak jerih puak-puak kaak puak-puak tak ada titih puak-puak miskin puak-puak yang bako keturunan ni rendah aku mu tengok ahli aku ni dengan abu dengannya abu -nya, eh dengan segala orang-orang kaya, orang-orang bangsawan, keturunan molek-molek duduk ali aku. Orang maju, buat buat mundo, puak-puak kami ni puak-puak yang maju. Ha, dia jadi Tuhan suruh Nabi kata, royak ke demo tu, eh, hok penuh umat-umat dulu, hok penuh haco tu, hok aca hok Tuhan peraco dah zaman dulu tu lebih maju ni, lebih bertamadun daripada mung lagi. Ya, puak-puak Arab Qarih tu cuma memberasa semua ni hebat dah dari segi kekayaan, dari segi kedudukan tamadunnya, umat-umat dahulu tu lebih lagi pada mu. Tapi bila siapa masa molek-molek ada ya Tuhan beracu. Bodoh. Mereka telah musnah, Tuhan kata ni. Dan diminasakan oleh Allah kih gapo? Kih kufur. Dua kih ya, wak maksiat dengan kufur. Inilah boleh berlakunya kerosakan di muka bumi ini. Ayat tersebut seolah-olah mengingatkan atau mengancang golongan kafir Quraisy agar berjaga-jaga daripada ditimpa malapetaka seperti mana telah ditimpa kepada umat terdahulu. Ha. Maknanya dia suruh Nabi Raya, umat Nabi dulu boleh pergi deh ha. Boleh pergi deh umat-umat dulu, kalau mu duduk buat perangai lagu ni dia suruh Nabi royak gitu tidak tidak pelik sikit abu Tuhan boleh buat sebagaimana dia buat kepada umat-umat dulu Allah juga menyuruh Rasulnya supaya mengatakan kepada orang-orang kafir Quraisy yang mendakwa diri mereka di pihak yang benar sesungguhnya perkara yang kamu bangga yang merupakan kemewahan hidup di dunia itu tidaklah dapat menjamin yang kamu akan perohli juga di akhirat nanti duduklah atas dunia bersenilainya lah kamu selama masa nyawa ada, nyawa duduk lekum lagi tak apalah tapi bila mu mati, tak ada sikit abu lagi yang ha. nak minum seteguk, apa dia? kufur tu sifat kafir tu orang ha. orang tu dia panggil orang kafir perangai dia kufur ha. kita ni berimeh, orang panggil mu'min Ha, berime tu sifat kita ni perbuatan kita berime. Bila kita berime, kita jadi mukmin. Ha, jadi orang yang berime dipanggil mukmin. Orang yang kupu dipanggil kafir. Ha itu dia barang. Sesiapa yang berada di dalam kesesatan, fit Maka dia diberi kesempatan dengan umur yang panjang dan dibiarkan dengan berbuat dosa dan maksiat. Ha ni bala boleh. Panye omo panye ko panye ko sesak ko panye ko kufu. Sepatutnya omo panye ni untuk wa Biado juga puye-puye ya buah selenggok kelang langit tengok bila aku nak tobat dah. Ni tak ada berasa sikit abuk nak tobat. Namun apabila didatangkan dengan hukuman Allah secara tiba-tiba Barulah dia tahu ha, Kalau Tuhan yang hukum atas dunia Bila tiba-tiba Dia tahu Tahu ke apa Siapa yang sebenarnya berada di atas kebenaran Dan siapa yang berada di atas kebatilan ha, nah, Batil itu makna kepalsuan Siapa dia hak sebenar Siapa dia hak palsu Barulah dia menyesal Gak, Tak ada pedah dia menyesalnya Namun sesalan itu tiada memberi sebarang manfaat orang tua kita kata bukan orang tua juga dah peribahasa kita sesal dahulu pendapatan sesal kemudian tiada gunanya gapo dia tu peribahasa ke gapo rasa eh eh bukan peribahasa dia panggil gapo dia panggil kalau peribahasa tu dia jenis kiasan dah eh, tapi lagi dengar sesal dahulu pendapatan sesal kemudian tiada gunanya eh, eh, tajuk karingnya dia sebuat kalau rendah dulu. Ha, nah, maknanya kalau nak nyesal, nyesal lah ni. Nyesal kemudian tak ada peredah dah bila nyamuk cabut lah. Dia lagi suaya. Uh, lapan berapa? Dua puluh Ada tiga minit lagi dia. Dua puluh lima dah lah ni. Wa yazidullahu alladhinah tadau والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردّا والباقيات الصالحات خير عند Dia kata wa yazidullah Tuhan akan tambah. Dia tambah ke siapa dia? Alladzina tadau huda bagi orang-orang yang menurut jalan petunjuk. Ha ni. Kalau orang tu tak si kepada petunjuk, Tuhan tak tambah. Sebab tu kita duk minta ihdinas siratal mustaqim. Tunjuklah Allah jalan yang lurus dalam masa yang sama kita kena bergerak ke jalan yang lurus. Nampak tak? kena cari ilmu kena buat amal kena tengok gapo maksiat jangan buat kita pun nak nak tahu nak minta lagi kepada ya Allah tunjukkan kepada aku dia nak kita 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 kanak dulu buat kita kata ihdinas siratal mustaqim pada tidur dua mu ha nampak? dia menambah hidayah orang yang menurut jalan petunjuk kita kena kita kena buka dulu ha, sebab tu dia kata hidayah ni ada di mana-mana Tertak kepada kita Sebab tu alih ulama Dia buat misalnya gini. Dia kata hidayah Hidayah ni super cahaya tari Rumah kita pula jenis rumah tak ada cermin sahabuk dia kata Kita kita pun tutup rapak dia kata Kita duk ngepek Guano dia kata Cok cakap tu bit tari lagi dia kata Nak tari guano Mereka tutup pintu kemah kemah dia kata Kalau nak ke tari buka lah jenela dia kata Buka lah pintu Tak gitu kan ni Ha, jadi kita duk pasal apa apa Tuhan tak wihdayah dayah apa Tuhan tak kasi tunjuk ke aku jalan ibadah dah mu sendiri tak kasi buka ha, ni kita ni orang panggil nak suruh Tuhan buka ni nak ngaji nak tengok jadi Tuhan pun dia tengok kita dia pun wih Ko kau sedar kau kita berasa Duk mikir kau akhirat ko nak cari ilmu kau nak cari jalan sebenar tunjuk jalan sebenar depan aku ni Tuhan banyak jalan-jalan mengaruk hak Islam dah pun mengaruk juga aku tak si tu eh. tolong sepak awak lari awak mari kat aku jalan hok muredo ha nampak tak, tak lepas tu dah amal-amal yang baik ha berasa nak buat amal yang baik ia ya, tetap kekal faedah-faedah itu lebih baik balasan pahalanya di sisi Tuhanmu dan lebih baik kesudahannya ini ha, ulasan dia ha, dan kita berhenti kat ulasan inilah ha, ayat akhir kita malam ini dan kita sambung lepas rayon. Sebab minggu depan ni puasa dah ni. Malam ni malam pertama kita tarawih ni. Eh malam haya dah. Sesungguhnya Allah akan menambahkan pula pimpinan dan petunjuknya kepada orang-orang yang telah mendapat petunjuk sebagai ganti daripada kemehuan yang tidak mereka dapati di dunia. Ha, ini nak pujuk orang berime. Kita ni sebenarnya saja Tuhan bila kita ni nak berime, dia tidak jadi mewah. Supo-supo kalau ada juga pujaran bila berime ni nak jadi kau kaya raya mewah ni. Adalah Tuhan beri. Kita acu nampak nak seni. Dia dia, dia dia, dia nak jaga kita sebab dia lebih tahu keadaan kita ni ke mana. Tapi tak apalah mudah atas dunia ni mu tidak boleh kaya raya, mu tak boleh duduk seni supaya orang kafe. Tapi tak apa. Bila aku beri petunjuk dan hidayah kepadamu, aku akan lah daripada kemewahan hok mu taklih di dunia itu nanti di akhirat. Sementara orang yang berada di dalam kesesatan dibiarkan menikmati kemewahan hidup di dunia supaya bertambah banyak kejahatan Cuba tengok tu. orang panggil orang kapi hak orang duk buru namun gapo dah weh jolu tu Namun jolu dah. hok lari. Kalau baca dari cerita dia kan, dia judi dalam masa setengah jam tu berapa juta habis tagen judi tak ingat 9 juta tagen judi berapa minit 9 juta main mainnya senyum main 9 juta hilang judi main dia kapal main wuh Allah lho ni kata dia duduk di Shanghai sebabnya dia takut polis Interpol dia duduk di Amerika bila dah cara siapa ke England kan? Okay? Tubik cerita dia dia boleh ambil Interpol pandai tu dia pergi cari negara China sebab China tu balas dengan mereka mereka tak boleh ambil Interpol tak boleh ambil eh? dia pergi duduk di Shanghai mengus itu dan sedemiknya dia, dia Cina tu Cina, Singapura dia tak? Cina mana? tak tahu dia gua jauh-jauh dia ada di Cina mana? oh Malaysia bukan Cina, Singapura dia duduk di Shanghai lalu. Kalau baca cerita tu Allah mewah ngau kapan. Hak sani nak royak nak nak tunjuk mewah dia sahni. 9 juta, 10 juta tu jodip. Ha? Tak ada siapa setengah jam. <laughs> tak main main Mewahnya dia. Tunjuk dengan gambar tenung keliling pinggir dia tu. Tapi tak apalah Tuhan kata, duduk dengan sesak dia biar mewah bertambah mewah bertambah jahat bertambah kufur, bertambah dosa ha uh, habis dah ni kita sambung minggu depan ayat eh, minggu depan pula dah lepas raya ni ayat yang ke-88 wallahu a'lam